Kasi India. Kita ngadon hangne ha jaka di dukan. Hangne ngadon hangne menta jaka berdi dukan kedan jengai kindiat. Nangne na krempuri. Krempuri dan hangne ha rumus senram kindiat, rumus senram. Di kebak-kebarok kiteres kuban. Ya kene di jaka kebaya jadi dukan. Iya nek dukan. Baru bukan jadi ini. Di sunat ba. Iya pun kain ni. Dan kumpul. Di dukan hangne ya. Aslam di dukan hangne. Turun nih jan wan, turun nih jan. Turun nih. Kuyang tu kuyang. Di dia yuk hangne. Disha. Disha. Dia buat ni ki. Mana-mana buan Disha buan bawa mesti di dia pasti. Bos nae. Bos nae. Sini nae. Buat kalong kai kamera jam. Kacang ayam nae nak kerupuri. Nae kelajang. Lain ni tentang. Ya kan? Di kitoris saya pun pelang nae, jangan pun kita puliur nae. Ketir terus di bawah tepi. Ketir. Di sekitar di bumi kecil ni kita susah. Bisa hamne hi selang ne? Hamne halai tu. Kini baru bercuma kan hamne di halai tu. Halai tu baru. Kau kenal kanu benai tak di sekitar hamne? Nggak sedang ar benai. Long kini baru kila ya sudah nggak ada yang anak siwan tempai. Sekitar. Tekanu kebiang tak ar benai? Yang ni. Cenai ki ong baka jur bar ke jur selap. Mundo pada PD dukan hang ni. Don buat tiket lain dah selap. Selap. Kami ada hapo selap pun ban. Mama dah lain saya ki kali ni jam layar. Oh, layar. Darah terima. Oh, ayah ni selap. Kami ya. Nah ini sudah tiap nih kriya. Ah, kan umur. Tiga ya, sih baru-baru ada umur lagi. Sih Ini kriak pun bu? Pila, bu kriak. Oh, ke piang. Ben bom lejong ni ben di. Ah, itu kan. Ah, dah. Oh, tapi labun pun engineer atau kena? Labun pun engineer, pet. Wah. Demi wekong. Demi wekong. Kait cip labun ni. Yang ni kita nak kong, pet kita nak senai agaknya kah? Ya. Ini kira pihak wan angkara nama ada semua. Bisa nahi apa yang kuat betai. Senang pet tak bangladesh. Baru pihak sundukan hangne. Sundukan hangne kan. Ya buat terus serta puliur. Pertolongan buat. Cekong cunukan IP. Bersa. Bun dukan sang ni mah. Ya bun. Tempeli dukan. Di mana? Dukan sya. Kini. Kini na ni na cunong. So.
Terserap nama, dia nak kelas umur dah bawa bawaan di Dukan. Aslam sebut Dukan sana? Labun buan PK ini terus juga keren puri. Budak karam ke sini dah buan PK. Budak karam ke sini. Seru buan pertelang ye. Budak karam pun. Budak karam punya peliang ye.